Raya ini memang tugas di dalam persekutuan ya, ialah tugas jalan federal. Ini tugas federal lah. Jadi tugas federal, kita dia buatlah tugas federal. Rancangan Malaysia kelima sampai hari ini, rancangan Malaysia ke-10, pasal apa tak buat lagi? Takkan nak tunggu pilihan raya yang ke-13 baru nak buat? Jadi tidak logik lah. Sebab 118 projek di Kelantan yang telah diluluskan oleh Kerajaan Negeri Kelantan untuk memiliki tanah dan sebagainya pun tidak dilaksanakan lagi. Begitu juga Lebuh Raya. Kita faham tentang kesesakan lalu lintas di Kelantan ini bila orang balik kampung, bila hari perayaan daripada Kuala Lumpur, daripada Penang datang ke Kelantan. Memang kesesakan itu berlaku dan semua orang tahu. Jadi tugas mengapa yang tidak dibina nak tunggu pilihan raya ke-13? Sebab rancangan Malaysia kelima dah, rancangan itu sudah ada. Begitu juga dengan Coastal Road ataupun jalan peseram pantai, sampai sekarang ditiadakan di dalam rancangan Malaysia ataupun tidak diluluskan. Jadi saya harap PM ialah datang ke Kelantan. Dulu dia kata di Sabah, Kelantan paling miskin. Lepas tu dia kata nak bagi air pula. Lepas tu dia kata ya, berbagai-bagai lah, yang perumahan dan sebagainya. Yang royalti minyak yang sepatutnya Kelantan dapat pun tak bagi lagi sampai sekarang. Jadi janji-janji tersebut rakyat boleh menilai lah, sama ada boleh buat atau tidak. Betul. Tidak, adakah tidak berlaku pertindihan di mana Kerajaan Negeri sekarang juga telah dalam usaha untuk merangka pembinaan? Memang apabila Kerajaan Persekutuan tidak buat daripada rancangan Malaysia kelima lagi sampai rancangan Malaysia ke-10, apa yang diharapkan? Terpaksa kerajaan, walaupun kewangan kita terhad, kita memberi satu alternatif. Contoh, jalan federal di Kadok, di Ketere, kita terpaksa buat jalan memotong 1 juta satu tempat. Kerana itu pun jalan persekutuan, tetapi oleh kerana persekutuan tidak buat, maka Kerajaan Negeri yang buat. Berikan jalan susu keluar ke Melor, kita juga bina. Jambatan di Pasir Mas, infrastruktur 15.5 juta, jalan 4 juta, bayar tanah kepada rakyat 22 juta. Kita terpaksa kena buat kerana pusat tidak buat sebagaimana sepatut dia buat dalam perlembagaan yang ada dalam penguaraan. Jadi kita terpaksa oleh kerana rakyat memilih kita sebagai kerajaan, walaupun kita rasa perit untuk buat dengan pertukaran terhad, tapi kita terpaksa buat juga setakat mana yang kita mampu. Begitu juga jambatan-jambatan dan infrastruktur-infrastruktur di seluruh di Kelantan ini, kita mengambil tanggungjawab berdasarkan kepada untuk memberi keselesaan kepada rakyat kita.